dengan saudara dari semua uh, karya yang saya dapat uh, baca pada 6 Ramadan yang lepas uh, karya yang keenam uh, daripada kitab-kitab yang sempat saya beli pada 6 uh, pada bulan Ramadan al-mubarak dan kitab kali ini adalah a uh, kitab yang bertajuk Hadal Quran ataupun inilah Al-Quran nukilan Dr. Salah Abdul Fattah Al-Khalidi Uh, beliau selesai menulis pada tahun 2012 uh, kitab ini hampir 8 tahun lepas dan izinkan saya berkongsi karya yang hampir lebih kurang hmm hampir lebih kurang 180 muka surat ini ada beberapa perkara yang uh, barangkali menarik untuk dikongsikan. Yang pertama sekali Uh, apakah antara adab-adab penting apabila kita berinteraksi dengan al-Quran? Ya, yeah. Syih menegur kebanyakan kita ya yeah, melihat al-Quran seperti melihat ucapan manusia. Ya. Yeah. Bayangkan kita diberikan satu kenyataan akhbar ataupun kita diberikan satu ucapan di atas kertas. Bagaimanakah agaknya kita memandang surat khabar? yang kita sedia maklum di dalamnya ada kenyataan-kenyataan pemimpin-pemimpin orang-orang tertentu. Ada halayan-halayan yang kita tak pandang pun contohnya kenyataan seorang pemain bola sepak. Ya bagi seorang yang bernama uh, pekerja dalam industri uh, tertentu tidak berminat dengan halaman berkenaan. Ya, jadi ada banyak situasi di mana kita kita membuka Quran seperti membuka halayan uh, ucapan manusia. Sesungguhnya ini tidak sepatutnya berlaku. Ya, antara lain Syekh tegur kita ya di permulaan uh, ketika menulis uh, kitab ini, ya, mereka yang apabila membaca al-Quran, uh, khususnya orang macam saya lah dalam ceramah-ceramah ya, dalam kuliah-kuliah, cara kita baca ayat Quran tak beza dengan cara kita baca kitab yang ditulis oleh manusia dalam bahasa Arab. Sepatutnya ada beza bila kita baca Quran. Ini teguran yang sangat kena pada saya lah tuan-tuan. Ya di mana biar ada beza bila kamu baca Quran dengan kamu baca ya buku dalam bahasa Arab nukilan ya ulama-ulama tertentu ya eh, macam tak ada beza baca Quran sedangkan al-Quran ini bila kita baca biar ada beza dengan kita baca ucapan manusia sebab Allah Taala perintahkan tartil warattilil quran tartila ya surah al-muzammil ayat 4 yang bermaksud tartil ini adalah tahsinut tilawah ya babtul uh, makharij ya? uh, menyebut dengan betul setiap uh, huruf, setiap makharij, setiap perkataan uh, itqan at-tajwid ya? membetulkan sebutan jadi uh, apabila kita bagi ceramah ke ataupun kita bagi kuliah ke once sampai kepada ayat Quran maka cuba sedaya upaya untuk membezakan uh, ayat dari Allah dengan ayat daripada kamu ayat daripada makhluk yang membezakannya adalah tartil ya yeah? so bila kita nak baca ayat Quran maka sekurang-kurangnya bismillahirrahmanirrahim ya yeah, contohnya wal asr innal insana lafi khusr biar ada beza kita kita bukan nak suruh uh, taranom. kita cuma nak nak tunjukkan yang apa sedang kita bacakan ini sesuatu yang tidak boleh ditanggapi sebagai kalam makhluk ya ini antara yang tadi disentuh ya oleh syekh mereka yang la yaqra'ul qur'ana wifqa qawaidi tartil ya wa inna ma yaqra'uhu kama yaqra'u ay kalam 'adi Ah, fi sahifatin atau majallatin atau kitab ha tu antara yang ditegur oleh beliau lah satu lagi tuan-tuan yang sangat kena atas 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 batang hidung saya lah ya kita uh, berdegar-degar sebut Al-Quran solusi kehidupan ya, macam saya lah ya Al-Quran motivasi kehidupan ya kita kata Al-Quran adalah ya sumber ya ketenangan seorang mukmin ya tetapi Syekh teguh demo letak mana Al-Quran di rumah demo Allahu akbar kamu letak kat mana Al-Quran di rumah kamu Adakah kamu letakkan buku-buku lain tindih Quran, Quran duduk kat bawah. Dan kamu kata Quran adalah sumber solusi kepada kehidupan. An yad'a kutuban wa awraqa wa dafatira fawqa al-mushaf. Ini bukan adab dengan Quran. Ya. Jadi tak ada makna seseorang itu berdegar-degar bersemangat memperjuangkan Al-Quran di luar, tapi bila balik ke rumah, ya. Al-Quran duduk kat bawah katil Al-Quran duduk dekat tempat yang tidak sepatutnya diletakkan Ya, Jadi orang yang benar-benar uh, seperti kisah Osman Gazi ya, eh, Tak ada dalam kitab ni tapi saya teringat lah ni Osman Gazi Satu hari tu ya, Dia berguru dengan uh, Syekh Edebali ya, Tok guru dia So dia bermalam Saya ingat saya cerita tu dia bermalam Di di rumah Syekh Edebali Sebab mengaji mungkin agak panjang uh, tempoh pengajian jadi beliau bermalam diberikan peluang bermalam di rumah Syekh dan bilik disediakan dan beliau tak dapat nak tidur dalam keadaan yang biasa berbaring atas bantal kerana rupanya ada Quran dalam bilik berkenaan yang menyebabkan dia duduk macam saya duduk tuan-tuan. Saya tak ingat sama ada dia duduk atas kerusi ke dia duduk macam ni tetapi hormatnya kepada Al-Quran yang ada di bilik ya Quran yang dimiliki oleh Al-Syekh Adebali itu itu uh, sikap ya, para ulama kepada al-Quran ya tinggi penghormatan kepada al-Quran tetapi pada masa yang sama saya tambah sikitlah janganlah al-Quran itu kita letak tinggi-tinggi ya kita salatip ya, apa tapi dalam hidup tak baca pun Quran ya dalam hidup kita tidak pun membesarkan al-Quran tidak membeli al-Quran memahami al-Quran itu yang pertama kita boleh belajar daripada Syekh yang kedua kita nak bincang tuan-tuan. Saya risau tak semua benda saya tuliskan tujuh tu dapat saya sentuh. Jadi kemungkinan saya skip minta maaf ya. Sebab uh, saya nak cuba target bawah daripada 45 minit. Uh, kita cuba bincang bagaimana soalan nombor tiga ya. Bagaimana Allah memelihara Al-Quran sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Hijr ayat yang ke-9. Ya, ayat yang ke-9. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun sesungguhnya kami yang telah menurunkan beransu-ansu azzikir untuk memberikan peringatan dan sesungguhnya kami ke atasnya kami ke atas Quran kami kepada Al-Quran istimewa eksklusif untuk Al-Quran kami akan memeliharanya kekal memeliharanya sampai hari kiamat jadi macam mana Allah jaga Quran ya kita barangkali memahaminya ya dalam bentuk Uh, Quran masih ada sekarang. Quran masih ada dalam dada anak saya masuk tafiz Ya. Yeah. Tetapi kita pernah tak ambil tahu bagaimana Allah Taala memulakan ya yeah, proses dan program Al-Quran bakal kekal sampai hari kiamat sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Syekh bagi tahu kita Ya Syekh bagi tahu kita antara cara Allah Taala jaga Quran ini adalah Allah bagi ilham. Allah bagi ilham kepada Ya Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu untuk mencadangkan kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq agar ia mengumpulkan Al-Quran yang berselerakan dalam pelbagai catatan para sahabat dalam satu mushaf. Dan Musaf itu dipersetujui oleh para sahabat. Ya, dia punya susunan ayat dan susunan surah. Ya, Allah bagi ilham. Yang ni yang, yang jarang saya jumpa dalam topik-topik dalam membahaskan sejarah pengumpulan Quran. Saya sempat belajarlah dulu tuan-tuan uh, pengumpulan, pengumpulan sejarah pengumpulan Quran masa tingkatan enam atas dulu belajar dalam uh, STPM sempat juga belajar di Madewa dulu sekali lagi sebab nak pergi Azhar kena belajar sekali lagi uh, Ulumul Quran kemudian uh, belajar lagi di UKM ambil sarjana tetapi yang saya dapati ada sesuatu yang Syekh tulis yang tak ada dalam karya-karya tersebut barangkali lah sebab nak cerita sejarah maka fokus pada sejarah tetapi Syekh menyebut Alhamallahu sahabah sikit-sikit Alhamallah, Alhamallah Syekh cuba nak bagi tahu jangan sampai kamu tengok cerita sejarah pengumpulan Quran sampai kamu pisahkan terus daripada ayat tadi. Sebenarnya ayat tadi itulah yang berlaku untuk mentafsirkan ayat tadi. Ayat yang saya sebut tadi Allah jaga Quran. Ya itulah pertama sekali ya Allah datangkan insan seperti Umar untuk cadang pada khalifah. Kemudian Allah datangkan lagi ya Uh, para sahabat pada zaman Khalifah Uthman ya yeah? untuk mengumpulkan Quran dalam Musaf Uthmani ya yeah? uh, Allah datangkan lagi Allah ilhamkan lagi kepada para ulama-ulama terkemudian untuk tashkil al kalimat untuk bariskan kalimah Allah datangkan pula ilham kepada para ulama untuk hanya fokus kepada kiraat yang sahih So baris-baris itu ya dan kalimah-kalimah yang tertulis ia ya, mestilah berdasarkan qiraat mutawatirah bukan qiraat syadzah. dan dan Allah ilhamkan lagi para ulama untuk tahsiniat. Tahsiniat ni nilai tambah. Seperti ada ulama juzukkan Quran pada 30, ahzabkan Quran, arba'kan Quran sehingga akhirnya Quran yang sampai pada kita begitu sempurna dan tersebar bukan sekadar tertulis tetapi tersebar syekh sebut tersebar di dalam bentuk pelbagai aplikasi ya dan ini tidak pernah berlaku dalam sejarah kitab-kitab suci iaitu sebuah kitab suci telah tersebar dengan begitu dahsyat ya sama ada bil lisan ya hafazan atau bi dengan tulisan jadi ini ini antara perkara yang kita tidak boleh lupa bagaimana Allah mengilhamkan para sahabat Allah mengilhamkan kepada para ulama untuk mendatangkan cara-cara agar Quran mudah diingati dan Quran boleh dikekalkan tulisannya ya kepada bangsa Arab dan bangsa bukan Arab sampai hari kiamat. Jadi jangan sampai pisahkan Allah ilhamkan, Allah ilhamkan. Ya, supaya kita tidak tidak pisahkan sejarah pengumpulan Quran dengan ayat surah Al-Hijr tadi. Okey itu antara yang kedua saya boleh kupas. Kemudian yang menarik Syekh juga sebut uh, empat surah yang pertama, ya kalau kita tengok ya, subhanallah ia adalah uh, gambaran kepada keseriusan Islam membina generasi. Islam bukan agama yang hanya menekankan taat pada perintah sedangkan ketaatan itu berlaku tanpa ilmu. Dan Islam bukan pula agama yang menekankan ilmu tetapi mengabaikan amalan-amalan dan tindak tanduk spiritual. Islam adalah bermula dengan wahyu yang pertama memerintah kepada membaca. Ya. Membaca ya dengan nama Tuhanmu. Maknanya bacalah apa sahaja untuk lebih kenal Tuhanmu. Islam adalah agama ilmu. Agama yang sangat menghargai ilmu maka Islam menekankan kepada ya orang-orang Arab yang buta huruf 1400 tahun dahulu yang tidak ada sebarang sarjana-sarjana seperti Socrates, Plato, Aristotle di tanah Arab yang tidak ada uh, Darul Hikmah, library di tanah Arab waktu itu tiba-tiba majoriti buta huruf diperintahkan mencabar diri mereka dengan melakukan aktiviti pembacaan demi meraih ilmu. Inilah perintah pertama kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betapa besar perhatian al-Quran sehingga menjadi wahyu pertama tuntut ilmu membaca ya membaca ya mengaji berguru perintah yang kedua tuan-tuan sudah maklum surah Al al-alaq wahyu pertama surah al-qalam wahyu kedua. Jadi selepas anda ya belajar ilmu, anda membaca sesuatu ilmu, ya, maka jangan tinggalkan aktiviti kedua, yakni wahyu kedua, iaitu perintah menulis. Kenapa kena tulis ilmu tuan-tuan? Kenapa ilmu ya barangkali apa yang saya sampaikan, tuan-tuan tak mampu tulis sekarang ya sebab sebab kita tengah sibuk mempersiapkan juadah berbuka puasa. Kan? Kita sambil memasak ni. Ya? Dengan live ni. Tetapi nanti cuba cari masa untuk tekan share. Bukan kuliah saya je lah. Kuliah siapa-siapa pun. Uh, kita cuba cari masa untuk tekan share. Share bukan setakat tekan share. Tulis balik. Tulis balik apa kita belajar. Sebab. Sebab. Orang tak akan uh, berminat untuk tengok video kalau dia tak ada diberitahu teaser dan trailer. Jadi, kita punya tugas adalah kongsi sikit apa Ustaz dah sebut tu dalam kuliah tu dan dan berita gembiranya. Saya dah notakan apa yang saya akan ceramah uh, dengan ringkas pada petang ni. So, just boleh copy paste. Ya, yeah? tapi ke, semua kesemuanya tadi soalan-soalannya bukan ada jawapan pun. Ya, yeah? jadi uh, apa yang Ustaz, bukan saya saja eh, asal tizah mana-mana pun, cuba share. Cuba saya tulis balik. Dia bukan sekadar membantu orang lain terangsang untuk tengok video kuliah ustaz berkenaan yang Allah Ta'ala bagi kepakaran dalam bidang tertentu. Tetapi dia mengukuhkan ilmu yang kita belajar. Ilmu yang kita tak tulis tidak tahan lama. Berbanding nun wal qalawmi wa ma yasturun. Ya, yang kita tulis. Yang kita tulis akan kekal lebih lama. Ya, ingat betul-betul. Eh? Jadi Allah memerintahkan agar kita melakukan proses ya satrah ya baris-baris ya menulis balik apa yang kita dengar untuk long term memory ya nun wal qalami wa ma yasturun kemudian Islam bukan sekadar mementingkan ilmu Islam bukan sekadar mementingkan ilmu itu diwariskan kepada generasi ke generasi khilafah khalifah mewarisi ilmu ya bukan mewarisi taklid buta ya tetapi mewarisi ilmu wahyu yang ketiga Allah Taala menekankan Islam agama yang menekankan tindakan Islam menekankan amalan ini beza antara kamu dengan ahlul kitab di mana ahlul kitab punya banyak ilmu tetapi tidak taat maka kamu apabila memperoleh ilmu dan menghargai ilmu dalam bentuk mencatat Allah perintahkan dalam wahyu yang ketiga suratul muzammil iaitulah ya agar kita melakukan amal ibadat, ya bangun, ya tinggalkan selimut berkenaan, ya, ya ayuhal muzamil laila illa qalilah, ya bangun malam kerana ini adalah ya gambaran ya kepada seseorang yang mendapat ilmu dia mengakteraf ilmu itu daripada Allah dan dia mengakteraf Allah Maha berilmu dan aku maha jahil, ya aku sangat perlukan ilmu daripada Allah untuk tindak tanduk kita ini sentiasa berlandaskan kepada kebenaran. Jadi kita hargai dalam bentuk seperti apa yang diperintahkan kepada Nabi bangun kiam. Dan menariknya Islam agama yang bukan sekadar seimbang intelektual dengan spiritual tetapi Islam adalah agama sosial. Islam adalah agama yang mahu anda menikmati sesuatu kebaikan, anda tolong sebar kepada orang lain. Inilah surah yang keempat. Inilah wahyu yang keempat ya surah al-muddathir yang memerintahkan agar nabi meninggalkan selimut kum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur jadi sebarkan ya ilmu yang kita belajar ya selepas tengok ya kalau berdasarkan susunan tadi kita memang gairah sebar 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 tetapi tanya balik kau dah beramal belum dengan apa yang kau telah sebarkan ya zaman sekarang zaman kita tekan share Ya kita promote orang itu dan ini Tetapi sebelum kita share Barakah ilmu yang kita share Adalah juga terletak kepada Kamu yang share tu Kamu amalkan ke belum Maka sebaik-baiknya kita share lah Ya kepada orang Tabliq Benda yang kita sudah amalkan Ya, ustaz tu cakap benda yang saya dah amalkan. So tak susahlah kita nak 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 share pada orang. Ini yang yang kita boleh belajar dalam dalam kitab ini tuan-tuan ya. Kitab yang anda nampak tulisannya terbalik ini ya. Minta maaf banyak-banyak. Kemudian saya nak terus skip kepada soalan nombor 6. Uh, dalam Al-Quran surah Al-Muzammil yang saya sebutkan tadi ada Allah Ta'ala sebut Al-Quran adalah kalam yang berat Al-Quran adalah kalam yang berat. Al-Quran qaulun thaqil. Al-Quran ada bab ya, Quran kalam yang berat. Maka ustaz, ini menunjukkan ulama sahaja boleh tadabbur. Kita tak boleh ustaz. Ya, sebab Quran ni kalam yang berat hanya ulama sahaja faham ustaz. Macam mana ustaz? Jadi Syekh jawab tuan-tuan, Syekh jawab ada orang segelintir berpandangan kerana ayat ini mereka tidak berani melakukan tadabbur. Sa'ubatu fahmihi wa masyakatu tadabburihi wa istihalatul iltizam bihi. Mustahillah Ustaz. Sebenarnya tak semua ayat Quran bersifat begitu. Ada ayat Quran, kita kena dengar penjelasan para ulama. Tetapi ada ayat Al-Quran yang Allah Ta'ala jelaskan dalam surah Al-Qamar yang Allah telah mudahkan Quran untuk diambil sebagai peringatan. Ya, iaitulah وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرِ Ya, Allah Ta'ala sebut, ya, sebanyak empat kali, di dalam Al-Quran suratul Qamar fahal mim muddakir maafkan saya fahal mim muddakir jadi ayat dalam surah Al-Muzammil inna sanulki Alayka qaulan thaqila sesungguhnya kami menurunkan memberikan kepadamu ke atasmu kalam yang sangat berat kita nak faham ayat ni mesti mendapat bantuan daripada ayat-ayat lain kerana ayat Quran tidak berkonflik, tidak kontradik. Kalau kita kata ayat tadi mengajar saya tadabbur ni susah sebab kalam Allah ni berat, habis tu nak letak kat mana? Ayat empat kali empat kali Suratul Qamar sebut, kami mudahkan Quran, kami dah mudahkan Quran untuk kamu semua ambil peringatan, kamu semua ambil peringatan. Maka mana orang nak ambil peringatan? Ya, walaqad yassarna al-Quran lidhikri fa hal min mudzakir. Jadi dia tak konflik sebenarnya. Jadi macam mana kita nak harmonikan? Maka Syekh kata begini. Ya, antara yang Syekh sebutlah tuan-tuan, antara yang disebut adalah ya berat di sini Ya, berat di sini tidak bertentangan dengan nas-nas tentang taisir Al-Quran li-zikir ya. dan apa yang syeh sebutkan ya berat di situ adalah berat dari sudut maknawi bukan berat dari sudut mendapat manfaat daripada quran quran ini sebenarnya berat ketika ia diturunkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam ya fi tabi'atihi tabi'at quran bila turun tabi'at quran bila turun memang beban memang berat ia ya, boleh baca uh, bagaimana kesan Quran bila turun pada Nabi walau 10 ayat dari surah An-Nur sila baca uh, ulumul Quran bagaimana ya keadaan Nabi bila satu surah uh, satu ayat daripada suratul mujadilah diturunkan kepada Nabi apa air muka Nabi SAW maka dari sudut tabiat penurunan muhimmatul risalah muhimmatur rasul memang semasa Quran turun ia beban dan berat inna sanulki alaika sebab dituju pada nabi tetapi kepada kita Allah taala menjanjikan kemudahan kemudahan mesej berkenaan memang berat sebenarnya tetapi kepada orang mukmin mereka akan menjadikan al-Quran itu sesuatu yang menyebabkan mereka mendapat keringanan dan kedamaian Pengajaran-pengajaran Al-Quran, ya, pilihan di tangan anda. Anda boleh mendapat manfaat daripada Quran meskipun dengan dengan istilah dengan istilah syih sebut iaitulah satahi. Ya, satahi. Ya, sekadar permukaan sahaja anda boleh dapat manfaat daripada Quran. Anda boleh memilih untuk mudah faham atau anda boleh memilih untuk pergi dengan lebih mendalam. Tidak sekadar satahiyah Ya, eh, tetapi anda pergi kepada ilmiah. Jadi, nak katanya, tidak semua ayat Quran ini adalah ilmiah. Ya, bagi orang awam, ada ayat Quran yang satahi, mereka sudah boleh faham. Alhamdulillah. Tetapi, kepada orang yang benar-benar mahu menyelami, kepada orang-orang yang benar-benar menghargai kalam Allah, mereka tidak sekadar berpada dengan satahi, mereka akan masuk ke dalam ilmiah. Ya, inilah ilmu tafsir. So, dalam hal ini, seseorang akan dapat melihat betapa dahsyatnya ayat Quran walau satu kalimah. Betapa berat dan besarnya makna ayat Quran. Tapi, still pilihan di tangan kita, tuan-tuan, untuk memilih mana yang mampu kita, kita, kita mampu pilih lah. Cara mana kita nak berinteraksi dengan Quran. Sebab tu, Syekh sebut, Syekh kaitkan ayat, ya, yeah. Uh, daripada Al-Qamar tadi dengan ayat Quran turun dalam bulan Ramadhan. Kenapa Allah sebut Yuridullah? Allah nak bila Quran turun bulan Ramadhan ini, Allah kata Allah berkehendak agar kamu dapat kemudahan. Jadi, kalaulah Quran ini membebankan, sampai susah nak faham. Jadi, tak kena dengan objektif Allah Ta'ala umum dalam ayat yang sama. Allah umumkan Ramadan turun Quran. Yuridullahu bikumul yusra. Yusra. Allah nak bagi kemudahan, Allah tidak mahu kesusahan. Maksud kemudahan di sini, ya, maksud kemudahan di sini adalah Al-Quran mudah untuk kamu dapat petunjuk. Ya, dan Al-Quran ya menyebabkan kamu dapat ya mengamalkan apa yang dipesan ya tanpa sebarang kesulitan. Ya, bahkan dengan mengamalkan kamu dapat kekuatan luar biasa. Itu kan kemudahan orang lain bila, di, bila, bila bila berlaku sesuatu dia rasa beban yang amat sangat tetapi orang yang baca surah Yusuf contohnya ya kita baca terjemahan surah Yusuf kita baca surah Yusuf kita boleh dapat kefahaman dengan sangat mudah ya bagaimana orang bersabar akan dapat akibat yang baik seorang lain tak tahan dengan musibah kita dapat kekuatan untuk bertahan dengan musibah jadi itu sebenarnya satu bentuk kemudahan daripada Allah ya untuk memberikan kamu kekuatan dalaman. Itulah antara yang disentuh oleh Syekh agar kita tidak menganggap ya wahyu Allah yang bernama Kaulan Sakila ini bermaksud susah nak faham. Tak, tidak begitu. Tidak semua ayat-ayat Quran begitu. Okeylah. Akhir sekali tuan-tuan, akhir sekali ya, saya nak kita tadabbur ayat 21 hingga 23 saya akhiri dengan ayat 21 dan ayat hingga ayat 23 surah Az-Zumar sebab Syekh mengungkapkan tentang sifat hamil Al-Quran sifat hamil Al Quran orang yang benar-benar memikul amanah Al Quran orang yang benar-benar ya mahu menghafal Al-Quran mahu memelihara Al-Quran dia akan melihat bagaimana Allah Ta'ala menyifatkan Al-Quran ini seumpama air hujan A'udzubillahiminasyaitanirrajim harapnya tuan-tuan ada Quran ya ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء الله ترون كان هجان داري بعد لانيت كم فسلكه ينابيع في الأرض يا سَيِّدِي شيء كتير جماهنا يا مده سكيد سورة الزمر آية 21 فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زَرْعًا zer'an mukhtalifan alwanuhu thumma yuhijju fatarahu musfarra thumma yaj'aluhu hutama in fi apakah kau tidak perhatikan bagaimana Allah menurunkan air langit dari langit lalu okey beri perhatian eh air daripada langit bila turun Allah taala kata air itu menyebabkan adanya yanabi mata air mata air di pelbagai tempat ya sumber-sumber orang boleh dapat air di situ di pelbagai tempat dan hasilnya kerana sumber-sumber air yang banyak ini maka lahirlah pelbagai jenis tanam-tanaman yang pelbagai jenis menariknya Syekh kata begini Al-Quran seumpama air hujan turun kepada muka bumi yang kering Al-Quran turun ke dalam hati orang beriman lalu menghasilkan ya pelbagai tanam-tanaman, pelbagai warna, pelbagai jenis. Lalu Syekh menyebutkan inilah sifat hamil Al-Quran. Seorang yang memikul amanah Al-Quran, dia tidak hanya akan nampak satu warna. Tembikai warnanya hijau, ya mangga warnanya kuning ataupun tomato warnanya merah. Uh, dan seumpama dengannya. Seorang mukmin Al-Quran bila ada dalam hatinya, dia tak akan perform dalam hanya satu warna. Dia akan perform dalam pelbagai warna. Sebab itulah Syekh sebut, Orang yang benar-benar mengamalkan Al-Quran, Yajibu an takunal a'malu salihatu mukhtalifatul majalati wal an'a wal alwani wal itijahat Orang yang benar-benar mengamalkan Al-Quran, dia tidak hanya mengamalkan Quran di rumah, di pejabat, tidak. Ataupun mengamalkan Al-Quran di luar rumah, di rumah, tidak. Mengamalkan Al-Quran ya, dalam waktu siang, di waktu malam, dia meninggalkan Al-Quran. Menjadikan Al-Quran hanya pedoman hidup, hanya semasa dia bernama ustaz, mengajar kuliah saja. Tetapi bila bernama suami, bila bernama ayah, tak nampak Quran dalam hidupnya. Quran mesti menyebabkan kita ini multi-uniform multi colors ya kita, orang boleh nampak kita ni warna-warni maksudnya apa semua tindak tanduknya adalah selari dengan Quran semua tindak tanduknya dia sebagai suami kita dapat cahaya dia sebagai majikan kita nampak cahaya dia sebagai seorang pekerja kita nampak cahaya dia sebagai seorang ahli perniagaan kita dapat cahaya semua tindak tanduknya adalah cahaya kepada kita ha gitu Kemudian kita perhatikan surah Zumar ayat 22 tuan-tuan perhatikan subhanallah dia tak boleh dapat bahagia dia tak boleh dapat Islam dia takkan boleh dapat ketenangan kecuali dengan air hujan tadi Apa maksud air hujan tadi simbahan air wahyu ya afrig alaina yang melimpah dalam hati kami ini ajaran Quran yang melimpah dalam hati kami ini. Sebaliknya orang yang tidak menghargai Quran seperti air hujan tadi, dia bagi seorang pekebun yang hujan tak pernah turun, tiba-tiba uh, guruh berbunyi, tanda hujan nak turun, excited menunggu air hujan turun. Maka ada tak excited tu kita kepada Quran yang kita nak baca? Ya, Quran kita nak baca ni ada tak excited tu? Kalau orang yang tak ada excited tu, e -e excited tu, maka di sini Allah Ta'ala sebut, Fawailul lil qasiyati min zikrillah. Ya, celakalah bagi orang-orang ya al qasiyati qulubuhum al mereka yang hatinya keras membatu. Jadi lawan kepada orang yang Quran tidak menjembatkan kedamaian adalah tanda hatinya keras membatu. Ya, naudzubillah ya daripada orang-orang yang Quran dibaca tapi hati kekal keras. Lalu tuan-tuan, bagaimana ustaz supaya Quran yang saya baca ni adalah Quran yang melembutkan dan bukan sebaliknya Quran yang tidak mengubah kekerasan hati saya. Ya hatta batu sekalipun tuan-tuan bila titik-titik air hujan turun, akhirnya bertahun-tahun akan menghasilkan lekuk dan lubang. Tetapi hati manusia ada yang lebih keras daripada itu. Ya. Jadi Allah Taala sebut pada ayat terakhir 23, ya bagaimana cara patut kamu pandang Quran? Quran yang seperti air hujan tadi yang manfaatnya, ya manfaatnya sangat banyak, ya, dia tidak melahirkan satu produk, dia melahirkan kalau air hujan melahirkan tomato, kalau air hujan melahirkan mangga, kalau air hujan melahirkan tembikai, kalau air hujan melahirkan uh, melahirkan bukan satu produk. Kamu jadi multi-times. Orang yang menunjukkan Al-Quran itu benar-benar berkesan dalam keseluruhan kehidupannya. Dia bukan hanya baca Quran bila ada orang mati. Dia bukan hanya baca Quran bila orang bila baca Quran. Dia bukan hanya baca Quran pada waktu tertentu, di tempat tertentu. Seluruh hidupnya adalah cuba menerangkan makna Al-Quran. Jadi macam mana tu Ustaz? Macam mana nak Quran ini melembutkan hati saya? Maka ubah cara kita pandang Quran sebelum kita baca. Maka inilah ayat 23. A'udzubillahimina syaitanirrajim. Allah nazzal ahsan al-hadith kitaban mutashabihan mathani Haa. Pertama sekali Allah Ta'ala sebut Al-Quran ini turun beransu-ansu sifatnya adalah ahsan al-hadith Ia adalah sebaik-baik berita yang patut kamu ambil tahu Al-hadith adalah berita yang patut kamu ambil tahu Macam berita terbaru kan? Saya pun tak tahu apa berita terbaru Ya, tetapi katanya ada kelonggaran kepada restoran makan. Apa benda saya tak saya tak baca minta maaf, saya tak nak ulas. Tetapi ada berita-berita terbaru ya yang membabitkan uh, tak boleh rentas negeri walaupun pada Aidul Fitri. Ya, ini ini adalah hadis berita terbaru. Kita sentiasa akan pasang telinga kepada pengumuman daripada Menteri Kesihatan, Menteri Kesihatan berada uh, Ketua Kesihatan, ya Ketua uh, Kesihatan Dr. Hisham pukul 5 petang kan? 5 petang apa yang kita dengar adalah hadis perkembangan terbaru kita pasti akan beri perhatian menurun ke meningkat ke harapnya bawah 30 orang hari ini kan maka sepatutnya benda yang kamu berikan perhatian berita terbaru walaupun 1400 tahun dahulu adalah Quran jadi macam mana Quran mesti dianggap ada benda baru ada benda baru ada benda baru itu mindset perlu ada macam mana kita nak rasa apa yang Quran sampaikan 1400 tahun dahulu adalah sesuatu yang baru kalau kita tak faham tafsiran? Kalau kita tidak berguru dengan mana-mana guru tafsir yang menerangkan makna ayat berkenaan ataupun sekurang-kurangnya membelik terjemahan dan tadabbur dengan mendalam. Kemudian yang kedua, kitaban mutasyabihan. Al-Quran adalah satu kitab yang mutasyabih. Ia kata Syekh dalam kitab ini mutasyabih min haithul ayat. Dalam Quran walaupun 114 surah ini bukan bermaksud surah-surah itu bertentangan berkonflik berlawanan antara satu sama lain. Message Al-Quran ada sahaja sama dari sudut tema-tema ani ha, kata Maududi pula saya lengkapkan sikit dengan bilik Maududi punya kata dia kata Quran ini eh, sebab tu ulama menyebut makki walaupun 86 surah dia ada mutasyabih min haithul maudu' a. dia ada afkar isyah yang sama mutasyabih dipanggil uniform dari sudut style walaupun surah itu turun kat awal Mekah surah tu turun di hujung Mekah tetapi mesej utamanya mutasyabih iaitu lah menekankan tentang kepentingan percaya pada Allah yang Esa. Ha ini antara tafsiran mutasyabihan iaitu adanya kemiripan, keserupaan, yakni konsistensi dalam mesej-mesej utama yang Quran nak sampaikan. Sebagai contoh, ya. Tentu baca surah Al-Hujurat. Surah Al-Hujurat penuh dengan mesej-mesej etik akhlak Ya, Islam agama yang sangat bagus. Dia bukan sekadar mengelakkan pertumpahan darah, hatta sakastik pun. Al-Quran dalam suratul Hujurat mencegah. Ya, Al-Quran menyuruh kepada li arofuh. Al-Quran menyuruh kepada berdamai, jangan berkonflik. Tiba-tiba kita baca suratul Taubah. Tuan-tuan, mungkin dalam fikiran kita, eh suratul Taubah ni macam berkonflik dengan suratul Hujurat lah. Sebab surah tu taubah ni penuh dengan cerita perang ya, Penuh dengan pembongkaran uh, Penuh dengan perintah-perintah uh, yang perlu dilakukan kepada orang-orang kafir Ataupun kita ambil surah tu Muhammad Yang memerintahkan untuk penggalihi orang-orang kafir Macam mana tu ustaz? Macam konflik je tak ada mutasyabih pun ha, Itu bukan masalah Quran tu masalah kefahaman kita yang sangat terbatas kepada apa yang sebenarnya disampaikan dalam surah Muhammad? Apa yang sebenarnya disampaikan dalam surah At-Taubah? Tak ada konflik sebenarnya. Perkara yang sama sedang ditegakkan oleh Al-Quran seperti keadilan. Keadilan adalah tema yang menyatukan surah At-Taubah, surah Muhammad dengan surah Al-Hujurat. Adakah anda sudah bersikap adil? Jadi kita kena betul-betul mengaji, khususnya dengan ulama-ulama tafsir yang menekankan maqasid Ya, bukan maksud saya makal sudut syariah saja, tetapi maka surah. Ataupun apa disebut sebagai, kalau orang mengajar, mengajar tafsir, mengaji tafsir ini, tafsir maqasidi. Ya, insan-insan seperti ibnu Ashur rahmahullah, sangat menekankan kepada maqasid. Ya, ataupun apa disebut oleh Ustaz Fawaz hari tu ya, nak tadabu ni, dia memerlukan ilmu usul fiqah. Baru kita boleh dapat apa dia punya, dia punya inti, ayat tu nak suruh kita apa? Jaga nasab ke? Jaga harta ke? jaga akal ke jaga agama ke jaga apa sebenarnya kan Okey, kemudian satu lagi istilah sebelum kita tutup mathani kerana Al-Quran ini kamu temui mesej-mesej yang konsisten Allah Ta'ala menegaskan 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 tetapi bagi orang yang uh, membaca dengan benar-benar tadabur, dia tidak akan rasa kebosanan. Masa ni, dia, antara tafsirannya, antara tafsirannya adalah dia mengulang balik. Dia mengulang balik. Dia mengulang balik. Sama ada selepas khatam, dia ulang balik Al-Fatihah sampai An-Nas. Ataupun dia mengulang balik ayat berkenaan. Tidak pernah membosankan walaupun Allah Ta'ala ulang. Sebab apa? Sebab bagi seorang yang mukmin, bagi seorang mukmin, Al-Quran adalah khazanah yang la tanqadi ya la tantahi ajaibu ya al-Quran tidak pernah terhenti keajaibannya tuan-tuan ya pilihan di tangan kita adakah kita sekadar membaca atau kita mahu memahami dengan lebih mendalam dan melakukan penghayatan akhirul kalam saya akhiri dengan kata-kata Abu Musa al-Ash'ari ya yang seorang sahabat besar Nabi yang Nabi sifatkan beliau mempunyai suara Nabi Allah Daud alaihi salam Ya, Abu Musa al-Ash'ari ini kalau baca Quran, Allahu Akbar. Dan beliau telah mengumpulkan 300 orang Qur'an dan memberikan wasiat berikut. Azimil Qur'ana fi kulubikum. Wa man azamal Qur'ana faqad azamal ladhi anzal al-Quran. Wa man al Qur'an faqad azama man unzila alaihi al-Quran. Barang siapa yang membesarkan Al-Quran dalam hidupnya, dalam hatinya. Sesungguhnya dia membesarkan ia menurunkan al-Quran dalam hidupnya dan barang siapa membesarkan al-Quran dalam hatinya dia telah membesarkan kedudukan individu yang diturunkan al-Quran sallallahu alaihi wasallam Selamat menjamu selera, selamat berbuka puasa, selamat datang sembilan Ramadan Al-Mubarak. Jangan lupa esok temu janji kita jam 10 pagi di Tadabur Center bersama uh, calon PhD tafsir. Uh, maafkan saya, calon PhD tafsir hadis pun saya confuse. Mana satu saya tak ingat. Uh, Maulana Nasai Hanafi esok insyaAllah ya. Uh, temu janji kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.